بسم الله الرحمن الرحيم ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا Man yahdihi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah <coughs> Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da <coughs> Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat Serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur berkat taufik dan keizinannya kita dapat sekali lagi menekuni majlis ilmu iaitu ilmu yang paling penting dalam Islam tentang nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna sebagaimana kata-kata Sayyidina Ali Awaludin ma'rifatullah Awal-awal agama adalah mengenal Allah Di antara cara yang paling tepat mengenal Allah Iaitu dengan mempelajari Al-Asma'ul-Husna Yang pada pagi ini Kita akan bahas nama Allah Al-Hayyiyu Al-Hayyiyu Allah yang Maha Pemalu. Lihat buku Mengenal Allah Melalui Al Asmaul Husna halaman yang ke-511. Yaitu nama Allah yang ke-58. hadirin dan hadirat serta para pemersa yang saya hormati nama Allah al-hayy sungguh banyak umat Islam yang tidak biasa mendengarnya Beza dengan Al-Hayyu Al-Hayyu maknanya yang maha hidup Kita biasa dengar Al-Qayyum Al-Rahman, Al-Rahim, Al-Qadir, Al-Alim Al-Hakim, Al-Halim Kita biasa dengar Tetapi Allah yang maha pemalu Al-Hayyu daripada perkataan al-hayau maknanya malu pemalu baik sebagaimana kita sama-sama maklum nama Allah adalah tauqifiyah tauqifiyah maknanya terhenti tertakluk segala nama yang datang dari Allah atau yang datang dari Rasulullah secara sahih nama Allah tidak boleh direka-reka walaupun menurut pemikiran kita itu sangat bagus no referensi rujukan nama Allah dua saja sama ada dari al-Quran atau dalam hadis yang sahih nah tentang nama Allah al-Hayy Allah yang maha pemalu kita dapati di dalam hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi yang menurut pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani hadis ini sahih bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun Yastahi min abdihi, jika rafa' ilaihi yadaihi, ayarud dahuma sifra kha Terdapat di dalam hadis Sahih ini, sabda Nabi, Inna Rabbakum, sesungguhnya Tuhan kamu, tabarak wa taala yang maha suci lagi maha tinggi hayyun dia maha pemalu karimun dia maha mulia selanjutnya kata nabi yastahi min abdihi idza rafa ilaihi yadai ay yaruddahuma sifran khaibatain dia yakni Allah Maha Malu Maha Pemalu Dia Maha Malu daripada hambanya yang apabila mengangkat kedua tangannya ketika berdoa lalu dia yakni Allah hampakan atau kecewakan apa yang dia minta. <coughs> Hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi. Ustaz terjemahkan sekali lagi. Inna rabbakum tabar inna rabbakum tabaraka wa ta'ala sesungguhnya Tuhanmu yakni Allah. <coughs> Yang maha suci Lagi maha tinggi Hayyun karimun Dia sangat pemalu Dan dia sangat mulia Yastahi min abdihi Dia malu dari hamba-hambanya Iza rafa'a ilaihi yadaih Ketika hamba-hambanya mengangkat kedua dua tangannya ketika berdoa memohon sesuatu Allah malu menghampakan atau mengecewakan permintaannya <coughs> Hadis sahih Oleh sebab itu kita mesti yakin Allah memang salah satu daripada namanya Hayyun iaitu Allah Maha Pemalu. Okey. Setelah kita yakin Allah memiliki nama Al-Hayyu Maha Pemalu. Mengapa yakin? Karena ada dalilnya. Keyakinan tak akan muncul kalau tidak ada dalil. Sama ada dari Quran atau hadis Nabi yang sahih. Sekarang sudah ada dalilnya. Rosak iman kita bila kita tak percaya. Rosak. Padahal mengetahui nama Allah adalah di antara syarat untuk masuk syurga sebagaimana hadis nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Apa kata nabi Dalam hadis riwayat Ibnu Majah Al-hayau min al-iman wal imanu fil jannah wal badau min al jafa wal jafau fil nar al hayau min al iman sifat malu itu adalah sebahagian daripada iman. Dan iman masuk syurga. Dengan disebabkan iman, kita masuk syurga. Wal <tuh> jafa'u, orang yang keras, kasar, dan kasar pula tempatnya neraka. Walaupun ini menyebut sifat manusia. Al-Hayyu, Allah yang maha pemalu, itu sifat terpuji. Oleh sebab itu, ada hadis yang menyebut tentang sifat manusia. Al-Hayyu, syu'batun minal iman. Sifat pemalu itu adalah sebahagian daripada ciri-ciri orang beriman. Maknanya itu sifat terpuji. Bukan orang yang kasar. Bukan orang yang keras. Tidak. Memalu di sini dengan maksud. Tidak suka berbuat maksiat tidak suka berbuat kemungkaran mereka senantiasa istiqamah dalam berbuat baik dan istiqamah meninggalkan larangan-larangan Allah itu yang disebut dengan al-haya'u oleh sebab itu manusia sangat perlu memiliki sifat malu sehingga di dalam hadis lain dan ini bukan hanya untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi semua rasul berkata kepada umat masing-masing cuba dengar apa kata-kata itu fa illam tastahyi fasna' ma syi'ta bila kamu tidak ada rasa malu, buatlah sesuka hatimu. Sebab begitu, sifat orang yang tidak ada rasa malu, dia akan buat suka-suka hati. Minum arak, berzina, rasuah, berjudi, dan, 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 dan. Itu maksudnya, kalau awak tidak ada rasa malu, buatlah sesuka hatimu. Itu kata-kata semua rasul kepada umat masing-masing. Termasuk kata-kata Nabi Muhammad untuk umatnya, umat akhir zaman kita. Sekarang kita berpindah setelah kita tahu Allah itu punya nama Al-Hayyu, Maha Pemalu atau mempunyai sifat al-hayau pemalu. Sekarang kita berpindah kepada makna al-hayy. Al-hayyu. Menurut bahasa al-hayyu iaitu maha pemalu dengan timbangan fa'ilu termasuk ke dalam bentuk yang menunjukkan bersangatan sirah al-mubalaghah sirah mubalaghah ini bahasa kita menunjukkan bersangat-sangatan malunya Allah sehingga bila hambanya mengangkat tangan memohon sesuatu Allah merasa malu tidak mengabulkan permintaan lawan perkataan al-hayau adalah al-waqaha. al, ah. al dengan maksud keras dan kasar atau hilang rasa malu seperti yang kita sebutkan tadi. Kata-kata semua rasul kepada umat masing-masing. Fa illam tastahi fasna ma syi'ta. Bila kamu tidak ada rasa malu, buatlah suka-suka hati. Adapun nama Allah Al-Hayyu yang Maha Pemalu. Allah telah disifati dengan rasa malu yang sangat sempurna. Rasa malu yang ada pada sisi Allah sangat sempurna yang layak dan sesuai dengan keagungannya yang sesuai dengan ketinggiannya yang pasti perasaan malu Allah tidak sama dengan perasaan malu yang ada pada makhluk makhluk bila ada sifat malu pun terpuji kadang-kadang buat maksiat juga menunjukkan kadang-kadang hilang rasa malu tapi Allah tidak senantiasa pemalu itu maksudnya rasa malu yang ada di sisi Allah bersangat-sangat Hanya saja kata para ulama akidah perasaan malu di sisi Allah tidak mampu difahami oleh makhluknya. Kita tak mampu. Sampai di mana rasa malu yang ada di sisi Allah kita selaku makhluk tak mampu membayangkannya. Dan kita tidak tahu kaifiatnya. sebab malu Allah adalah malu kemuliaan malu kebaikan malu kemurahan dan malu keagungan di antara bukti kata ulama akidah Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa menggunakan istilah dalam al-Quran istilah jima jima bahasa melayu bersetubuh suami isteri tapi Allah Subhanahu wa taala tidak gunakan istilah jima Allah gunakan istilah ad-dukhul masuk Allah menggunakan istilah al-lamas sentuh sebabnya di dalam Al-Quran ketika Allah menyebut Aula mastumun nisa yang dapat membatalkan wudu itu la mastumun nisa bila kamu berstubuh. bukan sekedar sentuhan biasa enggak begitu kata sahabat Nabi yang pakar dalam tafsir Al-Quran iaitu Abdullah Ibn Abbas. Allah SWT berfirman pada ayat 43 dari surat An-Nisa. Aula mastumun nisa. Yang secara literal, kamu telah menyentuh perempuan yang bukan mahram. Lamasa itu maknanya menyentuh. Tapi di sini kata Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma lamas dengan makna bersetubuh jima'. Begitu juga Allah berfirman pada surat Al-Baqarah ayat 197. Bila kamu sedang ihram, bila kamu sedang haji atau umrah, fala rafasa. Juga membawa makna jima' juga membawa makna jima. Walaupun dalam bahasa harian mengeluarkan kata-kata yang menimbulkan nafsu birahi. Siapa yang pergi haji lalu dia tidak rafas ketika dalam ihram maka dia balik haji taubatnya bagaikan bayi yang baru keluar dari perut ibunya begitu kehebatan orang yang tidak melakukan rafas ketika sedang ihram haji atau umrah wallahu a'lam sekadar nak buat contoh Rasa malu di sisi Allah itu bersangat-sangatan. Dalam Quran Nabi, maaf Allah tidak gunakan istilah jima atau berstubuh. Tidak, sama ada Allah gunakan duhul masuk atau rafas. atau lamas yang semua membawa makna sentuhan tapi dengan makna jima mengapa Allah tidak gunakan jima kerana Allah maha pemalu penjelasan itu boleh dilihat dalam buku ini muka surat 212 maaf 512 512 <tuh> Sekarang kita berpindah kepada kehebatan nama Allah Al-Hayy atau sifat Allah Al-Hayy. Ustaz ulang sekali lagi. Al-Hayy dengan Al-Hayyu lain. Al-Hayyu Maha Hidup. Sifat dari nama Allah Al Hayyu hayat selagi hayat dikandung badan itu hayat Al Hayyu maha pemalu sifatnya Al Hayau bukan Al Hayatu Al Hayau maknanya sifat malu apa kehebatan sifat Al Hayau di sisi Allah Pertama sekali, Allah Maha Pemalu sesuai dengan keagungannya. Sesuai dengan keagungan dan kehebatannya. Sehingga dia malu untuk menghampakan permintaan hamba-hambanya yang mengangkat kedua tangannya ketika berdoa. Hadis ini yang kita sebut tadi pada permulaan kuliah menunjukkan bahawa mengangkat tangan ketika berdoa adalah termasuk salah satu daripada adab-adab berdoa. Hadis sahih. Oleh <tuh> sebab itu bila orang berdoa lalu mengangkat tangan kedua-dua tangannya jangan dimarahi mereka ada dalil cuma sebagai ingatan dan nasihat dari ustaz memang betul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak senantiasa mengangkat kedua tangannya ketika berdoa betul Betul tak kita akan masuk tandas berdoa? Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Kita tidak angkat tangan pun. Begitu juga ketika kita akan masuk masjid. Ketika kita keluar keluar masjid berdoa. Lebih-lebih lagi doa dalam salat. Kata Nabi, Antara kamu dengan Allah paling dekat adalah dalam sujud. Oleh sebab itu, perbanyakkan doa dalam sujud. Macam mana kita nak mengangkat tangan ketika berdoa dalam sujud? Apabila kamu selesai membaca tahiyat akhir sebelum salam, fasalu ma syi'tum. Berdoalah, mintalah apa saja yang engkau ingin mintakan. Kita juga tidak mengangkat tangan. Sekali lagi nasihat Ustaz Ada, ada orang yang berdoa Habis salat Atau ketika-ketika tertentu Mereka mengangkat tangan Jangan dihalang Ada dalilnya dan dia termasuk salah satu adab Dari adab-adab berdoa Walaupun demikian adalah menjadi sunnah nabi bahwa baginda tidak senantiasa mengangkat tangan ketika berdoa termasuk di luar salat tidak senantiasa yang kedua kehebatan nama Allah yang Maha Pemalu Allah subhanahu wa ta'ala malu Mendedahkan keburukan hamba-hambanya Allah subhanahu wa ta'ala Boleh dedahkan Maklumkan pada orang ramai Kejahatan seseorang Allah boleh dedahkan bila Allah mahu tetapi Allah subhanahu wa ta'ala malu mendedahkan kejahatan-kejahatan hamba-hambanya. Walaupun Allah maha sempurna kekayaannya, maha sempurna kekuasaannya, namun dia merasa malu mendedahkan keburukan hambanya. disebabnya Allah Subhanahu wa ta'ala beri ganjaran kepada kita yang suka merahasiakan kejahatan seseorang bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala akan balas dengan tidak mendedahkan kesalahan kita di akhirat nanti Man satara ala muslimin Satarahu Allahu yawmal qiyamah Atau kama an-nabi Siapa yang suka menutup-nutup kesalahan orang Islam lainnya di dunia Allah akan balas sifat mulia orang itu Dengan Allah tutup kesalahan-kesalahannya pada hari kiamat Jadi menutup kesalahan orang lain itu adalah suatu sifat yang mulia yang layak mendapat ganjaran di akhirat. Yang ketiga, kehebatan nama Allah Maha Pemalu. Allah malu menyembunyikan kebenaran. Itu sebabnya kita sebagai hamba Allah bila tahu hukum hakam dalam Al-Quran jangan sembunyikan Ustaz tahu sedikit sebanyak tentang Al-Quran karena belajar dan belajar ustaz sampaikan kepada orang ramai sebab itu kebenaran Allah berfirman pada ayat 147 al-Baqarah al-haqqu mir rabbik fala takuna minal muntarin kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi wa tawasau bil haq hendaklah kamu berdakwah menyampaikan kebenaran dan kebenaran pula segala yang datang daripada Allah Allah malu menyembunyikan kebenaran oleh sebab itu bila kita sudah tahu ayat Quran itu maknanya itu tafsirannya sampaikan jangan malu malu menyampaikan bermakna kita telah menyembunyikan kebenaran. Itu sebabnya Ustaz, bila tahu perkara itu syirik, katakan syirik. Kalau tahu perkara itu khurafat, katakan khurafat. Sebab itu kebenaran. Sebab ia datang daripada Allah. Seperti Ustaz katakan ayat 65 Az-Zumar. Lain asyrakta layahbatan amaluk bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amal baikmu. Zero di akhirat. Gara-gara berbuat syirik. Ustaz sampaikan. Tidak menyelamatkan para jemaah. Lalu kita apabila tahu itu syirik, kita diam saja. Tak ingatkan para jemaah. Itu bermakna kita telah menyembunyikan. Ya akhirnya banyak orang terlibat dengan syirik. Adapun orang yang mau menerima tak mau menerima kebenaran yang kita sampaikan itu masalah lain. Sebagaimana Allah berfirman ayat 29 dari surat Al-Kahfi menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kebenaran waqulil haqqo mir rabbikum faman syaa fa yu'min waman syaa falyakfur katakan hai hey Muhammad kepada umatmu kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu Bukan aku reka-reka. Siapa di antara kamu yang mau beriman, silakan beriman. Barang siapa di antara kamu setelah aku sampaikan lebih memilih kufur, ingkar, menolak. Biarkan dia kufur, wahai Muhammad. Begitu kata Allah. Prinsip ini perlu ada pada setiap pendakwa. Jangan sembunyikan. Jangan sembunyikan. Kebenaran. Kalau perkara itu yang dia lakukan tidak ada sumber dari Nabi, namanya bid'ah. Ah. Dan bid'ah ah juga boleh mengakibatkan amalan kita ditolak. Hadis sahih, riwayat Imam Bukhari, man amila amalan lain salahi amruna fahwarat. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maka amal itu ditolak. Katakan. Sebab itulah kebenaran jangan didiamkan. Yang keempat Allah subhanahu taala tidak malu untuk membuat perumpamaan walau sekecil kecilnya seperti umpamanya Allah buat perumpamaan nyamuk, lalat. laba-laba al-ankabut. Jangan jadi orang kafir. Abu Jahal, Abu Lahab. Ketika turun ayat. Inna Allah la yastahi an yadriba masalam ma ba'udatan fa ma Sesungguhnya Allah tidak malu tidak segan membuat perumpamaan berupa nyamuk atau yang lebih kecil dari nyamuk Al-Baqarah ayat 26 Inna Allaha la yastahi Allah tidak malu membuat perumpamaan walaupun dengan nyamuk atau yang lebih kecil dari nyamuk Ustaz kaitkan dengan Abu Jahal Abu Lahab yang sangat memusuhi Nabi Muhammad. Apa komen mereka ketika ayat ni turun? Komen mereka Allah kata maaf. Muhammad kata Tuhannya itu maha besar, maha gagah, maha perkasa. Tapi mengapa turun ayat membuat perumpamaan seperti nyamuk atau lebih kecil dari nyamuk? Apa Muhammad ni? Katanya Tuhannya maha besar. Allahu Akbar. Tapi bila membuat perumpamaan, nyamuk, lalat, al-angkabut, laba-laba. Jangan komen seperti itu. Bila ada komen seperti itu maknanya kita sudah ikut jejak langkah Abu Jahal Abu Lahab. Nauzubillah min zalik. Nah, kita sampai ke bahagian yang terakhir. Apakah kesan iman seseorang terhadap nama Allah Al-Hayyu? Al-Hayyu atau sifat al-hayya Allah Maha Pemalu. Di antara kesan positif keimanan seseorang terhadap nama Allah Al-Hayy Maha Pemalu. Di sini Ustaz simpulkan kepada dua Mudah-mudahan setelah 40 minit kita fokus konsentrasi mendengar penjelasan tadi. Ada dalil dari hadis yang sahih riwayat Imam At-Tirmizi bahwa satu di antara nama Allah Al-Hayyu Maha Pemalu. Kita juga sudah bahas apa makna Al-Hayy Al-Hayyau Kita dah jelaskan Kita juga telah jelaskan Kehebatan nama Allah Al-Hayy Antara lain Allah malu menyembunyikan kebenaran Lalu dengan pengetahuan sedemikian Bagaimana kita ingin terapkan keyakinan itu Di dalam diri kita Supaya jadi insan yang pemalu Walaupun tidak setaraf dengan pemalunya Allah Tapi sifat malu itu adalah di antara cabang-cabang iman yang membawa kita ke syurga. Yang pertama sekali kesan kepada diri kita bila kita yakin Allah itu Maha Pemalu. Dia tidak akan sanggup melakukan perbuatan-perbuatan yang dapat mendatangkan murka Allah. Dia tidak akan berzina, dia tidak akan berjudi, dia tidak akan durhaka pada ibu bapa. Apalagi masalah durhaka pada ibu bapa, Rasul sebut Ridallahi ala ridal walidain wasahatullahi ala sahatil walidain au kama qal Ridha Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu kepadamu. Dan murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka marahnya ibu bapakmu kepadamu. Kesan keimanan kita terhadap nama Allah Al Hayyu Maha Pemalu membuat kita akan jadi malu buat perkara yang boleh mendatangkan murka Allah Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati kita punya ibu bapa yang kita sayangi yang banyak jasanya terhadap kita sejak dari kecil lagi diberi makan minum pakaian tempat pendidikan mengingat banyaknya jasa ibu bapa betul tak membuat si anak malu buat perkara tak senonoh di hadapan ibu bapa mengingat jasa mereka yang sangat. Kita sebagai jamaah malu tak bila buat perbuatan-perbuatan tak senonoh di hadapan murabbi, di hadapan guru kita yang kita segani, yang banyak memberi kita ilmu pengetahuan agar kita jadi insan yang baik sehingga layak terhindar dari azab kubur dan azab api neraka ekoran daripada keyakinan tersebut malu tak kita bila buat perkara tak senonoh di hadapan guru kita ustaz kita jasa ustaz jasa ibu bapa sedikit pun tak ada arti bila dibanding dengan jasa Allah. Yang mencipta kita bukan ibu bapa. Ibu bapa hanya penyebab saja. Yang memberi kita ilmu bukan ustaz. Ustaz hanya menyampaikan saja. Yang memberi kita nikmat sebenar adalah Allah. Dia yang mencipta kita. Ibu bapa sudah kahwin mengadakan hubungan kelamin. Ada yang sampai meninggal dunia kedua-duanya tak punya anak walau seorang. Mereka telah berusaha. Itu menunjukkan nikmatul ijad, nikmat mengadakan makhluk dari tiada menjadi ada itu adalah daripada Allah. Begitu juga dengan nikmatul imdad. Nikmatul imdad maknanya Allah supply segala keperluan manusia untuk membolehkan mereka survival. Boleh terus hidup adanya makanan, adanya minuman, adanya pakaian, adanya tempat, adanya oksigen. Itu namanya nikmatul imdad. Lalu terhadap zat yang begitu besar telah memberi kemudahan kepada kita, lalu kita buat maksiat. Walaupun kita pilih tempat yang tersembunyi macam mana pun. Di overseas. Di outstation. Memang ibu bapa tak tahu. Memang pasangan tak tahu. Kita telah buat perkara tak senonoh. Tapi Allah tetap tahu. Tak malu ke kita? Tu maksudnya. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam derajatnya baik derajatnya hasan oleh Syekh Nasaruddin Albani malah derajatnya sahih menurut Al Hakim Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda di hadapan para sahabat Istahyu minallahi haqqal haya Eh para sahabatku sekalian Malulah kamu terhadap Allah dengan Sebenar-benar rasa malu Lalu para sahabat menjawab Qulna Ya Rasulullah Inna lannastahyi walhamdulillah Ya Rasulullah Sesungguhnya kami sudah malu pun pada Allah Alhamdulillah kami sudah punya rasa malu kepada Allah. Qala laisa zalik. Nabi jawab bukan itu yang aku maksudkan. Kamu kata kamu sudah malu terhadap Allah. Bukan itu yang aku maksudkan. Walakinnal istihya'a minallahi haqqal haya'. A an tahfaz al-ra'sa wa ma wa tahfaz al-batna wa ma hawa wal al-mauta wal bila tapi yang aku maksudkan malulah kepada Allah dengan rasa malu yang sebenar-benarnya kamu mesti menjaga kepalamu dan apa yang terdapat padanya malu ingat fikir yang bukan-bukan itu maksud kata nabi malulah kamu kepada Allah dengan malu yang sebenar-benarnya kata sahabat kami sudah malu pun ya Rasulullah alhamdulillah Kata Nabi menjawab, "Tak, bukan itu yang aku maksudkan. Yang aku maksudkan, jaga kepalamu. Dan apa yang terdapat padanya. Nanti kita akan jelaskan. Kamu pelihara perutmu. Dan apa yang ada padanya. Kamu nak makan, kamu nak minum." Kena fikir dulu sebelum masuk ke perutmu. Apa yang ada di dalam perut? Hatimu. Jangan riak, jangan ojub, jangan takabur, jangan hasad, jangan dengki. Itu maksudnya. Dan hendaklah kamu ingat mati dan kehancurannya. Ingat mati dan kehancurannya sebab tubuh ini bila dah masuk dalam kubur lama-lama akan reput dan hancur ingat ingat itu siapa yang menginginkan akhirat hendaklah dia meninggalkan perhiasan dunia siapa ingin akhirat dia hendaklah tinggalkan perhiasan dunia Jangan yang hanya dikejarkan supaya hidup mewah di dunia. Walau dari mana sumbernya halal, haram, syubahat, rasuah, mencuri, riba. Itu maknanya kamu tak punya malu. Barang siapa yang berbuat demikian, maka sesungguhnya dialah orang yang malu kepada Allah dengan malu yang sebenarnya. Hadis sahih menurut Al Hakim. Hadis ini hasan baik menurut Nasaruddin Al Albani. Kesimpulannya dari hadis ini memelihara kepala dan apa yang ada padanya mencakupi makna kepala ini tidak akan sujud kecuali hanya kepada Allah. Tak tak akan sujud kepala ini kecuali kepada Allah. Kita tidak akan menyembah manusia. Kita tidak akan menyembah patung. Kita tidak akan menyembah api. Itu maksudnya. Begitu juga kepala ini, kita hendaklah jaga pendengaran kita daripada mendengar fitnah mengumpat kita pelihara penglihatan kita kita pelihara lidah kita daripada melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah memelihara perut dan apa yang ada padanya mencakupi makna memelihara diri daripada makan minum yang diharamkan oleh Allah. Memelihara hati, memelihara kemaluan dan lain-lain. Dan semua itu terhimpun di dalam firman Allah. Sebab Allah ada berfirman dalam hal ini. Inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana mas'ula. Surat Al-Isra ayat 36 sesungguhnya pendengaranmu penglihatanmu dan hatimu atau akalmu semuanya nanti pada hari kiamat diminta pertanggungjawabannya semuanya akan ditanya oleh Allah itu yang dimaksudkan oleh nabi malulah kamu kepada Allah dengan malu yang sebenar-benarnya dan yang terakhir kesan yang kedua. Barang siapa yang benar-benar mempunyai perasaan malu kepada Allah. Nisaya dia akan menahan dirinya dari segala bentuk yang tidak diredai oleh Allah. Sebab dia mengetahui segala-galanya dan pada setiap tempat semuanya Allah tahu ada dalam pepatah dia kalau depan kita pijak semut pun tak mati begitu maknanya sopan santun bila berhadapan dengan seseorang apalagi orang itu orang yang disegani tapi bila Outstation oversee dia akan buat perkara-perkara yang dia tidak akan buat di hadapan orang yang dia segani kalau itu ada pada diri seseorang itu membuktikan dia tidak faham Tidak mengerti Tentang nama Allah Al-Hayyu Maha Pemalu Sebab apa? Dia tidak buat perkara-perkara tak senonoh Karena dia malu Diketahui oleh orang yang dia segani Hadirin dan hadirat, apakah ada di dunia ini? Di mana-mana tempat. Hatta kita pergi ke bulan, ke langit. Betul tak semua pergerakan kita diketahui oleh Allah? Allah tahu bukan hanya yang zahir. Apa yang ada dalam batin kita semuanya Allah tahu. Itu maksudnya. Sebabnya Nabi SAW bersabda Apabila seseorang malu kepada Allah, maka Allah juga akan malu kepadanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam salah satu wasiatnya. Coba dengar baik-baik. Usika -baik. antastahyillaha azza wa jalla kama tastahi rajulan salihan min qaumik apa kata nabi aku berwasiat wasiat maknanya aku meninggalkan pesan penting untuk kamu supaya kamu malu kepada Allah azza wa jalla sebagaimana kamu malu kepada orang saleh dari kalangan kaummu kalau di depan pak kiai di depan alim ulama Kita malu Karena orang itu baik Kalau boleh Malulah kepada Allah Macam Seperti Malu Berbuat Perkara tak senonoh Di depan Manusia yang kita Segan Malah Mesti lebih daripada itu Rasa malu kita kepada Allah Azza wa Jalla Ustaz kira untuk topik cukup sampai sekian dulu dan ustaz akan jawab